Kenapa tak suruh dia tunggu? Fik keluar sekejap je. Dah suruh. Dia nak cepat katanya. Nanti dia datanglah lagi. Eh, habis tu nombor telefon takkan ayah tak minta? Dah, tak ingatlah tadi. Takkanlah Kirana datang sini singgah sekejap je. Ni mak, kenapa ni sedih bagai nak harap? Patutnya Fik yang sedih tau. Tak dapat jumpa dia. Mak kamu ni sedih sebab Mira. Kirana singgah rumah Mira tadi. Kenapa angkat Mira? Sakit? Fik dah agak dah. Diorang ni melampau. Fik tengok muka kat Mira pun dah tahu dah. Dia terseksa duduk dengan diorang. Taklah. Ayah tak tahu nak cakap macam mana. Agak Kirana je bagi tahu tadi mak je tampar si Mira ni. Tampar? Ya. Ni dah melampau sangat ni kau ya. Habis tu takkan kita nak tengok buat bodoh. Tengok je diorang buat macam tu. Ada perkara yang kita boleh campur, Fik. Ada yang tak boleh. Fik! Fik! Jadi ada sekosik je dengan order-order ni semua. Boleh. Cuma yang ni jangan order lagi. Kita ada banyak. Tuan. Ya, Nora. Calon untuk temuduga dah sampai. Ah, boleh. Panggil dia masuk. Okey. Silakan. Ah, assalamualaikum. Hai. Tuan. Ya. Yeah. Duduk. Okey. Saya dah teliti resume awak. Very impressive. Cuma nak tahu, kenapa awak tak minta kerja dekat syarikat yang lebih besar? Bagi saya, besar kecil tak ada masalah, Tuan. Yang penting ada sikap profesional dan boleh tolerate each other. Itu yang lagi penting. Ya, betul. Saya setuju. Kita kadang-kadang tu pengalaman tu banyak. Tapi sebenarnya ada kala kita perlukan juga nafas baru daripada orang muda. Betul? Betul. Hmm. Tuan, kalau Tuan accept saya kerja di sini, saya akan developkan satu sistem untuk mudahkan kerja-kerja arkitektur di sini. Wow. Okey. Menarik. Yalah, awak lagi arif kan? Cuma kalau syarikat terima awak, bila awak boleh mula kerja? Bagi saya tak ada masalah. Esok pun boleh. Okey. Cuma dekat dalam ni, kalau awak perasan, awak kosongkan dekat tempat gaji ni. Jadi saya assume pasal gaji kita boleh bincang kot. Ya? Yeah? Dan lagi satu, syarikat akan bagi probation 3 bulan. Dan syarikat akan teliti macam mana. Awak setuju? Macam ni, Tuan. Pasal gaji tu saya faham peraturan syarikat. Kalau offer daripada Tuan tu bagi saya agak tidak memuaskan, saya tidak teragak-agak untuk tolak tawaran ini. Saya minta maaf. Baguslah, Didi. Hari suka. Dia punya confident level dia tu tinggi. Tapi saya nak terus teranglah dengan awak ni. Sebenarnya kita orang tak cari pun pekerja, tak perlu staf baru pun. Cuma nak penuhkan kota aje. Haris. Dan dah pengalaman sebelum ni pun tak pernah demand-demand. Ni kan mula budak baru grad nak minta itu, minta ni. Haris. Okey, kalau macam tu, saya minta maaflah Tuan kalau banyak kasar bahasa. Saya rasa saya tak layak bekerja kat sini. Lagi-lagi dengan orang yang kurang adab. Saya minta diri. Eh, jangan. Sabar dulu. Duduk. Sabar. Anggap jelah hadis ni bergurau, ya. Yeah? Apa yang saya nampak ni, Nafal, awak ada jati diri dan confidence level awak tinggi. Syarikat memang perlukan orang-orang macam awak ni. Okey. Berkenaan pasal gaji ni kita boleh bincang. Okey? Hadis. Kau punya sistem tu dah first year benda buatlah. Ya, kau mampus. Budak-budak punya work, sini je tempat kau. Syafiq,